Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandaria kemudiannya turut berkenan berangkat ke majlis santapan tengah hari di Restoran Nasi Kandar Tertua di Pulau Pinang, Restoran Hamidiah, Lebuh Campbell. Keberangkatan tiba baginda berdua disambut oleh orang ramai yang teruja menunggu di sepanjang jalan berhampiran. Mengiringi baginda Yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang, Tun Abdul Rahman Abbas dan isteri Toh Puan Majimur Sharif. Turut sama Ketua Menteri Chow Kon Yeo dan isteri Tan Lian Ki serta pegawai kanan pentadbiran negeri. Pasangan diraja melaungkan masa kira-kira satu jam menikmati juadah di restoran berkenaan termasuk hidangan kegemaran baginda, nasi biryani dan murtabak.